Ni storyboard paling sedih. So, sediakan tisu. Kisah bermula bila Hang Tuah dan adindanya berdating di Kota Melaka. Okey dah. Lepas tu, Tuah nak gebang dekat pintu gerbang. Ada tajuk kat pintu. Ha, lepas tu zoom situ. Zoom sana. Zoom lagi. Zoom adinda pula. Zoom semua yang ada. Tuah flip hair. Bangga dah sedia hibah takaful. Masuk dah bab sedih. Tombak sesat terbang. Siu! Melayang tercucuk Tuah. Adinda teresak-esak lap air mata. Kanda Tuah, macam mana nasib our family andai kanda pergi? Tuah seluk baju, keluarkan scroll. Zoomlah sikit bucket list hibah ni. Sedih tapi lega kan? Tak habis lagi. Jari Tuah menunjuk langit dan zas! Ada cahaya. Selamat, bro. Mereka bertatap mata. Ada bunyi sorakan kesyukuran kat background. Macam cerita Hindustan. Cuma ni cerita Melayu. Kamera pusing-pusing, kasih dramatik. Diorang pun berpelukan. Cerita habis, tisu pun habis.